Assalamualaikum kakak ya, abang-abang dia. Jual. Dok li deh. Ni hari ni kita nak buat menu salad kak ya deh. Jagung rebus siap dah. Kacang rebus siap dah, telur rebus siap dah. Dak buat apa lagi? Gi buat kuah lah kak ya. Kiau ni kita nak ambil gi goreng dulu kak ya deh. Makan rapuh-rapuh sedap kak ya deh. Kiau ni kita rendam boleh gini kak yo. Goreng tu lah kak yo. Nak wi molek boleh motor, yang wi masuk angin deh. Tidak tu yo tak rapuh deh. Ni. Ni rendam panas-panas lah ni. Mari blend nak buat kuah ni kak yo. Beheh-beheh hok nak masuk le kuah deh. Kita pakai telur merah saja kak yo deh. Telur merah, lepas tu kacang goreng, susu pekat, air cuka, garam. Lepas tu bawang putih boleh 2 ulas deh. Bawang putih yang ni banyak. Kalau banyak ya dia lecah tak sedap. Lepas tu sayur hok nak buat salad hari ni ada jagung, carrot, timun batel. Lepas tu ni lobok ni lah. Orang panggil apa? Pakat hom ni deh. Lepas tu ni ubi biru, ubi putih, waktu masak helu. Cucu waktu masak ni kak yo. Lepas tu kacang deh. Kacang merah ni kita rebus siap dah lah. Kalau kok mau kita panggil kacang gasi deh. Kita nak masuk telur merah boleh peluh teh kak yo deh. Belah dulu. Ambil telur merah saja. Belah gitu. 1. Telur putih kita boleh makan dengan salad pula tadi. Okey, kita nak hiri lah. Boleh peluh teh. Penting kak yo. Nak betul. Nama dia mau tanya, Kak Sali pakai telur bau apa? Tak tahulah. Telur pak carak dia mau bau apa tak tahu waktu deh. Ikutlah waktu bau gapo pun. Bau 0, bau 1, bau 2, bau 3, bau 4, bau 5. Kalau bau 5 tu telur burung lah kak yo deh. Kecil sangat dah kalau bau 5 ni. Buat petir dah ni. Semua Kak Sali rebus 13 teh. Lepas tu tadi nak buat boleh salad bet tu. Nak makan dengan dia tu. Boleh 2-3 teh deh. Kita masuk telur merah ni boleh 10 teh lah. Lama dah menu ni kak yo duk minta suruh buat deh. Agak-agak tu dia nak buat yak raya lagi. Tapi tak jadi buat lagi. Tak apalah, lambat sikit pun deh. Kak yo share resipi ni taruh lah. Nak buat bila-bila boleh buat deh. Tak kena duk cari. Resipi ni jadi dah ni. 10 teh dah kak yo. Turun susu pekat. Kalau kuning molek susu pun. Lepas tu kita kau rasa tadi lah. Kalau manis, masing-masing taruh mana kau tambah deh. Tu habis deh kopi. Okey. Kacang goreng kak yo. Kacang goreng kalau kak yo nak blend suku pun boleh. Blend kering ni lah. Ni Kak Sali nak berkali lalu lah. Ni. Turun boleh setengah dulu. Kalau yo rasa tak pekat kena kita kau tambah deh. Takut dia diseluk dah. Air cuka sikit. Trek. Tak boleh berbanyak nama masih dah. Garam. Sudu mumbung tu. Bawang putih boleh 2 ulas. Yang ni banyak deh. Nama lecah. Air masak sikit. Tu. Blend selalu kak yo. Kuah yo nak jadi creamy gitulah. Ni. Orang panggil salad cake gini deh. Kalau mudah-mudah gak salad kapung lah. Kalau sejenis buah mayones tu suku pula. Resipi lain kok tu. Kok ni resipi ni. Resipi bek kapung-kapung ni kak yo. Kita terus tengok lah. Cari pekat taruh mana. Mana sedap kita ni. Pekat ni kak yo. Nampak telur banyak ni. Kita nak tambah kacang lagi lah. Bus semua ni. Tambah ais sikit. Kena-kena demo ambil pergi masak pula deh. Hok tu ikut suka lah. Kalau orang jual golek ke dia ambil pergi masak pula. Nak wia payah punuh deh. Ni kalau kita nak makan diri ni gak tak se masak pun tak ada gapo. Kalau masak dia teh lama sikit. Kita kata nampak payah deh. Buat salad nak buat lagi mana ni. Padahal resipi tak perkara li buat kuah dia. Ni kak yo. Pekat lagi ni, pekat daah ni. Tambah air lagi lah. Nak sedap tak sedap, duk diprung masing-masing lah. Ni, resipi pun tak ada gapo ni. Taruh ni yo demo duk buat pun. Cuma ke demo tak ada goyak deh. Kalau nak wilak pan lama sikit lah. Tu, jadi krim molek tu. Mana tengok. Ni. Terus rasa tengoklah. Masing manis, masing ada rogi. Bismillah.
Kurang masak, kurang masing. Manis saja. Ha ni. Tambah ni sikit lagi. Dek kau tengah sudu lagi dah. Garam pun turun juga. Sudu lagi. Lebih sikit. Bukit Haji tu Kak Yo. Nama duk tukar tu. Haji tak mari weh menu ni. Kalau rasa pekat, tambah air sikit lagi. Hak kita buh ni air masak lah Kak Yo. Air hak rebuh sejuk dah deh. Nak tambah air sikit lagi Kak Yo. Oh, nampak pekat dah ni. Okey. Saat ni secetong ni dah. Ni kita tambah tengah pula. Okey. Ha tu. Taruh ni bawah molek dah ni. Tu. Ha, tak ada cair sangat, tak ada pekat dah. Oh. Okey. Terus rasa sekali lagi lah. Lepas pada tambah saat ni. Tak apa lagi. Bismillah. Oh, kau dah Kak Ya. Oh. Okey. Mari hiri ulai pula lah. Ha, potong sayur-sayur ni. Mari koyak carrot ni Kak Ya. Kita nak parut lah. Lepas tu parut dia dipanjang-panjang gini. Parut boleh dah, turun Kak Ya. Ha. Buah timun kita parut dia begini. Ha, biar dia lurah-lurah gitulah. Lepas tu, ha ni. Potong gini. Pusing berah. Ha ni, letak buah timun. Okey. Ubi biru pula. Belah dua. Kerah we puluh ya. Ha, ni kita nak parut ginilah. Kalau ada goni mudah Kak Ya. Nak koyak, nak parut ke apa, ha pakai so lalu dah. Ubi biru boleh gini. Tu. Penuh neka weh ini. Hak putih pula Kak Ya. Belah juga. Parut supaya ni juga. Kalau Kak Ya tak ada marut gini kok, hingga pisah lah. Kena buat gini ya laik dah. Oh, ha, potong pun boleh. Ha ni nak potong gini. Ubi putih Kak Ya. Wah, ni. Oh, hok hingga pisah kasar sikit. Hok marut tu laik molek. Lepas tu ni, lobok ni. Pakat hom ni kena hok ija-ija dah. Oh, pahit Kak Ya. Oh, ambil hok cerah-cerah ginilah. Kalau hok ija kelung tu nak tubik pahit deh. Ha, kalau Kak Ya ada pak selat gini pun tak apa. Green oat, red oat gapo tu. Ha, boleh juga. Tapi hok tu yang mahal sikit. Ha, boleh tubik luôn. Okey, letak sini. Barang lain tak payahlah. Terus masak kecil dah deh. Nak belah pun boleh, nak makan sute-sute pun boleh. Lepas tu kacang pun kita rebus siap dah deh. Ha ni. Lepas tu ada jagung lah. Ha, hiris dia sikit. Jagung nak molek ya, hiris dia dikeping-keping. Ha ni. Letak situ. Lagi kita nak boleh pinggir molek deh. Kalau Kak Ya nak buat jual gak, hiris boleh kotak selalu deh. Tak kena hiris boleh bekas gini. Kita nak cedok ni, dia ada hacur pula tak molek tengok deh. Ha ni. Kita nanti hiris boleh pinggir selalu lah. Okey ni. Mari sipai pinggir lah Kak Ya. Tak ada kapur dah ni. Kuah kita turun le puyuk Kak Ya. Tu kemkon molek. Tu dia. Sejak sikit saya. Resipi ni boleh jual ni Kak Ya. Lepas tu Kak Ya tengok galik lupa share pula. Kira masuk le teket lah Kak Ya. Masuk angin dah kalau ni baru nak buh. Tak teluh juga. Bus kat teluh dah. Pada duk masuk angin semua ni. Masuk angin tengah-tengah tak apa dah. Penuh dah. Oh, katuk tak boleh pula dah. Tuang carrot Kak Ya. Berah gi. Ubi biru. Ubi putih. Ha tu. Tomato. Cucu tomato. Ha, golek weh. Ha ni. Sayur ni. Sayur lobok ni. Buah timun. Kacang merah ni. Kacang gasih Kak Ya.
Oh, comel sisan molek. Jagung Kak Sali nak tok mana ni Kak Yo? Kesok-kesok ya sikit. Ni, turun keping-keping gini. Tu, comel tu. Okey, gapo lagi Tak ada dah deh. Telur sekarang lagi. Kiau dok lagi ni. Lupa dah Kak Yo. Tu dia. Ni. Jagung nak turun sikit lagi pun boleh. Keping-keping gini lah. Tu dia. Belah telur Kak Yo. Ni. Barang sayur siap lakon dah. Turun kuah Kak Yo. Oh, kau molek ni. Turun ke. Tu. Okey, ni. Kalau Kak Yo nak masuk isi air rebus pun boleh juga deh. Nak masuk kai krop deh. Air goreng tu pun boleh juga. Hak tu ikut suka lah nak masuk gapo lagi lebih pada ni deh. Lagi gak bo nak makan, turun kuah berah gi. Oh, jadi selalulah pakai gitulah Kak Yo. Jadi Kak Yo.